A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanpa kita membuang masa, kita buka majlis dengan umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihilhu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillah, yang saya hormati, yang saya kasihi Ustaz Sinar, panel, rakan panel saya, grup Telegram Rawatan Ruqyah, yang saya kasihi juga peserta-peserta kuliah online. Alhamdulillah, Alhamdulillah dapat lagi kita bertemu lagi pada minggu yang seterusnya, pada minggu ini, untuk kita teruskan lagi pengajian kuliah kita secara online. InsyaAllah pada malam ini kita akan membincangkan tajuk pada sesi pertama, iaitu adab-adab dalam ruqyah. Dan insyaAllah saya akan moderate untuk peserta-peserta yang nak masuk ke dalam grup, dan insyaAllah saya akan ambil sesi soal jawab. Dan saya juga mohon maaf, saya juga agak kurang sihat hari ini, sesama dan demam. Saya mungkin akan bantu dari melalui off screen sajalah. So insyaAllah, alhamdulillah dah ada lebih kurang 10 orang, 11 orang peserta. Alhamdulillah. Tanpa saya membuang masa, saya menyerahkan majlis kepada Ustaz Sinar untuk meneruskan sesi kuliah. Terima kasih Coach. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bersyukur kita kepada Allah kerana dipertemukan lagi pada malam ini. Menuntut ilmu juga adalah rezeki. Ada orang cuba belajar ilmu ruqyah syariah, mencari guru ke sana kemari, pergi ke sana kemari, tapi tidak berjumpa. Ada orang dia niat di hati nak belajar ruqyah syariah, Allah takdirkan dia dapat belajar ruqyah syariah tanpa dia perlu bergerak ke sana kemari, tanpa mengeluarkan belanja yang besar. Contohnya, Allah takdirkan dia dah jumpa grup yang dia boleh menghadiri kuliah online. Dan bukan sekadar tengok video, tapi kuliah online ni mirip juga berdepan, sebab dia boleh bertanya soalan secara langsung pada sesi soal jawab. Jadi bersyukur kita ada ramai yang mengatakan minat ruqyah syariah, tapi yang Allah bagi rezeki untuk hadir tidak ramai. Jadi alhamdulillah kita terpilih oleh Allah untuk mendapat ilmu ini. Penting kita umat Islam menuntut ilmu sampailah kita mati, baru kita berhenti menuntut ilmu. Sebab sekarang lagi sangat banyak ajaran sesat, juga sihir. Macam mana kita ingin menghindari pada ajaran sesat? Kita perlu ada ilmu akidah, ilmu tauhid, dan bagaimana kita nak menghadapi masalah-masalah dunia ini. Dunia ini kita perlu ada ilmu fiqh, ilmu syariat, ilmu fardu ain, ilmu fardu kifayah, dan juga ilmu akhlak yang ada masanya disebut ilmu tasawuf. Dan macam mana kita nak membezakan ilmu tasawuf yang betul, yang mengajar kita tentang akhlak yang baik, menjaga kita macam mana membersihkan hati, nak bezakan dengan ilmu kebatinan yang bukan
yang ilmu kebatinan yang mirip kepada sihir, bukan ilmu tasawuf yang benar, tapi mengaku sebagai ilmu tasawuf, mengaku sebagai kumpulan tarikat. Jadi macam mana kita nak membezakan? Tanya orang, kalau orang tu berbohong kepada kita, menipu kita, kita percaya bulat-bulat jawapan orang. Betul ni, ini ilmu bukan ilmu salah ni, ini ilmu tasawuf yang benar. Ya, kalau nak menilai sesuatu itu benar atau tidak, kita perlu ada ilmu. Jadi macam mana orang kelentong kita akan tahu bahawa sesuatu itu kumpulan sesat atau tidak. Dan apabila kita ada ilmu, terutama ilmu ruqyah syariah, kita boleh mengamalkan zikir-zikir, bacaan ayat Quran untuk mendidik diri kita dari dipukau, dari dihantar sihir, dari terpukau, lalu termasuk dengan ajaran sesat. Jadi pentingnya ilmu untuk kita pelajari. Dalam Islam memang menggalakkan orang menuntut ilmu. Malah kata ulama, menuntut ilmu ni adalah wajib atas setiap Muslim. Dan kalau saya tidak silap, ada hadis juga tentang perkara itu. Dalam Islam sangat menitik beratkan belajar ilmu. Dan ilmu yang kita maksudkan ni ilmu yang betul. Kadang-kala istilah ilmu pun ada orang tak faham. Ada orang anggap kalau disebut ilmu ni adalah ilmu-ilmu kebatinan, ilmu kesaktian. Itu disebut ilmu. Kalau di universiti itu ilmu pengetahuan. Ada pula orang menganggap kalau istilah ilmu ni yang ilmu-ilmu mistik, aku di dalam dia, dia di dalam aku, kenali diri, macam mana mencari diri yang sebenar. Itu baru ilmu. Yang lain ilmu fiqh, ilmu usul fiqh, ilmu tasawuf yang benar, ilmu akhlak, ilmu adab, tidak dianggap ilmu. Yang paling malang ilmu tauhid atau ilmu akidah, ramai yang tidak belajar. Nak belajar ilmu mengenal diri, nak belajar ilmu aku di dalam dia, dia di dalam aku. Tapi ilmu fiqh asas pun tak berapa tahu. Ilmu usul fiqh pun yang peringkat asas pun tak tahu. Apatah lagi kalau ilmu akidah. Ilmu adab pun tak berapa tahu. Dia rasa dia beradab, tapi sebenarnya nampak gaya tidak beradab. Dia nampak macam nak menolong orang, merawat orang, tapi perempuan bukan mahramnya disapu-sapu dada dengan telapak tangan. Jadi antara punca utama adalah jahil, kurangnya ilmu. Yang kita kena belajar ni ilmu. Kalau kita dalam Islam ni, kita katakan ilmu ni yang kita faham, kita mahir, kita boleh amalkan. Bukan sekadar tahu saya begitu, tapi tak berapa faham. Itu belum tahap satu ilmu. Ilmu yang kita belajar, kita mahir, kita faham. Tak perlu lagi tanya orang. Nak tahu tu ajaran sesat atau tidak, kita tengok ciri-ciri dia, kita dah tahu. Tak perlu lagi ragu-ragu nak tanya A, B, C, A, C, B, C. Tak perlu lagi tanya. Kalau kita masih sampai sekarang nak tanya, betul ke ni? Sesat ke ni? Betul. Bermakna kita masih kurang ilmu. Dan orang yang kita tanya tu, kalau orang tu penipu, pembohong, kita pun takut dia tertipu dan dibohongi kalau kita tak ada ilmu. Jadi pentingnya ilmu, dan antara usaha kita untuk menuntut ilmu adalah dengan belajar, baca buku, tengok di YouTube, ceramah. Tapi yang antara yang terbaik, walaupun bukan yang nombor satu terbaik, adalah belajar online. Sebab belajar online mirip belajar yang terbaik, iaitu berdepan dengan guru. Sebab belajar online secara langsung, kita boleh bertanya secara langsung. Berbanding kalau kita tengok video di YouTube, kalau kita tak faham, kita tak boleh tanya. Sebab itu bukan live, mungkin telah dirakam beberapa hari lalu.
Jadi sekarang kita buka slide. Tajuk kuliah kita pada malam ini adalah berkenaan adab-adab dalam ruqyah syariah. Dalam ruqyah syariah, mungkin orang mengamalkan pengobatan Islam. Dia campur dengan ilmu-ilmu tenaga dalam, reiki, kesaktian, jampi mentera, ilmu-ilmu kebatinan, banyak dicampur. Yang kita belajar malam ini, adab dalam ruqyah syariah. Kalau orang itu mengaku dia mengamalkan ruqyah syariah, dia mengamalkan pengajian Islam, perawatan Islam, pengobatan Islam, tapi dia tidak beradab, mungkin dia kerana dia orang Islam itulah dia pengobatan Islam, tapi dia tidak mengamalkan ruqyah syariah. Ruqyah syariah ini mementingkan adab. Apakah itu adab? Pertama adalah adab dalam ruqyah ini ialah bagaimana kita berakhlak atau bertingkah laku dalam amalan ruqyah. Bagaimana seorang perawat bertingkah laku dan berakhlak, dan bagaimana pula pesakit bertingkah laku dan berakhlak. Ada ulama yang memang menulis tentang adab-adab peruqyah ini. Antaranya guru saya dan guru Coach Kamarun itu Syekh Abu Al-Bara Usama bin Yasin Al-Ma'ani. Seorang peruqyah yang berpengalaman lebih 30 tahun. Dia ada menulis buku, kitab ensiklopedia ruqyah sebanyak 14 jilid. Siapa yang pandai bahasa Arab, saya boleh bagi link untuk buku itu. Diberi secara percuma. Syekh Abu Bara, waktu dia datang ke Sabah, dia bagi link. Dia ada apa kita panggil apps di Play Store yang ada bukunya itu 14 jilid di dalam, tapi dalam bahasa Arab. Dia berikan percuma, tak perlu bayar. Yang penting pandai baca Arab. Kalau yang nak bahasa terjemahan, sekarang ini peruqyah dari Indonesia sedang menterjemahkan 14 jilid tersebut. Tapi dalam bahasa Indonesia. Dan belum ada lagi pula saya dengar yang peruqyah atau ulama di Malaysia yang cuba menterjemahkan. Jadi tapi nak percuma boleh, tapi kena pandai bahasa Arab. Saya boleh bagi link. Ini Syekh Abu Bara sendiri yang bagi. Link tu dia bagi kepada kami para peserta seminar ruqyah beliau. Dia kata dia bagi percuma dah. Dia tak jual dah. Tapi kalau terjemahan tu kena belilah sebab ada penerbit dari Indonesia yang terjemahkan dan bukan sedikit. Satu kitab tu pun berapa ratus muka surat. Ini 14 jilid. Jadi Syekh Abul Bara dan juga ada lagi seorang Syekh Abdullah bin Muhammad As-Sadan. Kepada orang-orang awam mungkin tak berapa kenal nama ini, tapi dia juga seorang ulama dan juga seorang peruqyah senior. Kalau tak silap saya, dia lebih sini dari Syekh Abu Al-Bara. Dan saya tak pasti dia masih hidup ke atau tak. Tapi kalau Syekh Abu Bara dia masih hidup, alhamdulillah, baru-baru juga dia datang ke Malaysia tahun ini. Mereka ni berdua ada tulis buku dan ada bincang tentang adab-adab ruqyah ini. Cuma mereka namakannya sebagai kaidah dalam ruqyah syariah, atau dalam bahasa jamak plural disebut kawaid. Dan malam ini saya akan sampaikan sebahagian
kaidah-kaidah ruqyah syariah ini yang saya petik daripada kitab yang ditulis oleh Syekh Abu Al-Bara Usama bin Yasin Al-Ma'ani. Pertama yang kita perlu fahami, kaedah, perkataan kaedah itu dalam bahasa Arab dengan kaedah dalam bahasa Malaysia ada perbezaan. Dalam bahasa Malaysia, apabila kita sebut kaedah, bermaksud langkah-langkah atau cara-cara. Kalau kita sebut kaedah ruqyah mandiri, bermakna cara-cara melakukan ruqyah kepada diri sendiri. Beza pula dalam bahasa Arab, kaedah ini adalah dimaksudkan dasar atau prinsip-prinsip umum. Seperti kalau kita sebut kaedah fiqh, prinsip-prinsip dasar, prinsip-prinsip umum fiqh. Jadi kalau dia sebut kaedah fiqh, kaedah ruqyah ini adalah prinsip-prinsip umum ruqyah yang terpakai secara umum. Dalam bahasa Arab, cara-cara melakukan sesuatu dia gelar pula uslub, teknik-teknik dipanggil uslub. Kalau kaedah mereka biasanya merujuk kepada dasar atau prinsip-prinsip umum. Cuma dalam kuliah saya ini saya akan gunakan istilah adab-adab ruqyah atau sebab kebanyakan prinsip-prinsip umum ini berkaitan dengan adab. Pertama, adab peruqyah. Jadi kita teruskan. Dan saya tidak akan huraikan semua. Ada yang saya huraikan agak panjang, mungkin akan ada yang saya tidak huraikan, atau saya akan huraikan secara pendek atau ringkas. Secara kita tengok dulu secara ringkas beberapa adab dalam amalan ruqyah syariah, yaitu pertama bagi peruqyah sebenarnya terpakai juga kepada pesakit sebahagiannya, yaitu kita secara umum dahulu kita akan lihat senarainya, yaitu pertama ikhlas, yaitu mengikhlaskan niat dan amal hanya kerana Allah Ta'ala. Kedua, memusatkan perhatian dalam menanamkan akidah yang benar, yaitu perlu akidah yang benar. Kalau kita orang Islam merawat, tapi akidah kita sesat, maka itu bukanlah ruqyah syariah. Silap-silap boleh jatuh, kita sebenarnya mengamalkan ilmu sihir. Okey. Yang ketiga, berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Kalau dulu siapa mengikuti kuliah berkenaan usul fiqh, kita tahu bahawa sumber ajaran agama Islam, termasuk sumber undang-undang Islam, adalah yang utama adalah Al-Quran dan As-Sunnah, yaitu hadis-hadis Nabi. Keempat, perlulah fokus mengutamakan sisi dakwah. Dalam ruqyah syariah, sisi dakwah itu yang penting, bukan nak menunjuk kehebatan. Bukan semata-mata nak mengubat sakit. Kita pakai sihir pun boleh ubat orang yang sakit, kena gangguan jin. Jadi kita nak berdakwah kepada orang ramai, terutama pesakit, berkenaan akidah. Betul akidah kita, insya Allah akan sembuh lah daripada penyakit. Sebenarnya penyakit fizikal, penyakit mental itu tidak berapa bahaya lagi. Yang bahaya penyakit hati. Dan penyakit hati yang paling bahaya adalah syirik dan lain-lain lagi seperti ujub,
riak. Tapi yang paling bahaya itu adalah syirik. Itu sebenarnya adalah penyakit hati. Masih menganggap ada lagi yang lebih kuat daripada Allah. Macam ada guru ajaran sesat, dia kata dia rupanya nampak macam lebih hebat dari Nabi Muhammad SAW. Sebab dia kata dia belajar direct dengan Allah. Nabi cuma menerima wahyu. Firman Allah dibawa oleh Jibril dan diajar kepada Nabi Muhammad SAW. Tapi ada yang mengaku dia belajar direct dengan Allah. Secara tidak langsung, kita sudah sedar dia mengaku dia lebih hebat dari Nabi Muhammad. Tapi masih ramai orang yang terpengaruh dengan orang-orang yang berkata demikian. Sebab orang-orang begitu, ilmu hitam dia, ilmu pukau dia, tahap-tahap black belt, tahap PhD, bukan calang-calang. Nampak dia biasa-biasa saja, nampak dia bersuara lembut, tapi kayak dia punya pukau dia punya sihir dia, pencalang-calang, advanced level. Seterusnya, yang kelima, kita perlu mengetahui adanya perbatasan, adanya batas, adanya sempadan antara aturan-aturan syar'i, khususnya untuk para wanita. Nanti saya huraikan lebih lanjut. Keenam, menjaga diri dari fitnah wanita. Ketujuh, yakin dan percaya kepada Allah. Kedelapan, memerhatikan permasalahan yang berbagai-bagai berkaitan ruqyah dan bertanya kepada ulama atau orang yang lebih berilmu. Ini yang menarik untuk dihuraikan lebih lanjut. Kesembilan, tahu tanggung jawab seorang peruqyah dari sisi syar'i dan medis atau medical. Kalau Indonesia disebut medis. Kesepuluh, bersikap hati-hati dari istidraj jin. Syekh Abu Al-Bara menggunakan istilah istidraj jin, yang maksudnya sebenarnya adalah tipu daya atau makar syaitan, dan lebih dikenali dengan istilah talbis iblis. Ke-11, memberikan semangat kepada pesakit, dalam bahasa Indonesia disebut pasien atau patient, untuk senantiasa bersabar dan mampu bertahan, bertahan menghadapi sakitnya walaupun dah bertahun-tahun. Ke-12, perlulah bersifat penyabar dan tidak tergesa-gesa, tidak tergopoh-gapoh. Tidak ingin bagus kalau baik, sekali ruqyah baik, tapi tidaklah rasa tidak sabar. Nak di ruqyah, hari ini baca ruqyah, hari ini juga sembuh. Kalau tak sembuh, sangguplah pergi jumpa bomo, pawang, dukun, ahli sihir. Yang penting hari ini dibacakan, baca-baca apa saja, tidak kira Al-Quran, tapi mantra, yang penting terus rasa baik hari itu. Tak boleh. Adabnya perlulah bersabar, jangan terlalu tergesa-gesa nak sembuh. Ada hikmahnya Allah bagi lambat sembuh. Sebab kadang-kadang Allah nak perbaiki akidah kita sebenarnya sudah tersilap. Jadi dengan cara Allah takdirkan kita sakit, kita cari peruqyah syar'i, kita dapat, dan peruqyah syar'i ini pandai memberi nasihat, kita dapat perbetulkan balik akidah kita daripada tersesat kepada akidah yang betul. Seterusnya, kita perlu memberi teladan yang baik. Akhlak kita perlu kita perbaiki dan bagi. Tunjukkan akhlak yang baik akan menjadi teladan yang baik kepada bukan sekadar pesakit, tapi keluarga pesakit. Dan kepada orang ramai agar berminat belajar ruqyah. Seterusnya, kita perlu sentiasa berkonsultasi. Ini terjemahan bahasa Indonesia.
dan melakukan musyawarah. Bermakna kita selalu rujuk orang yang lebih berilmu kita dan berkenaan ilmu ruqyah syariah, kita tanya dia. Dan yang betul lah, peruqyah yang berpengalaman yang betul ilmunya. Dan musyawarah ni maksudnya kita bermusyawarah, kita berbincang. Ada perkara, ada isu, ada masalah, kita berbincang agar kita dapat kefahaman yang betul, agar kita tidak tersesat jalan, agar kita tetap dalam landasan ihdinas siratal mustaqim, jalan yang lurus, bukan jalan bengkang-bengkok, bukan tersesat jalan. Kita nak jalan yang lurus, jalan yang membawa ke surga. Seterusnya, sentiasa menjaga rahsia pesakit. Ke-16, perlu menjaga keselamatan pesakit. Ini perlu diutamakan. Yang ramai juga terabai. Terlampau nak konon pesakit sembuh, dengan pantas sembuh, hari itu juga dibacakan ayat-ayat ruqyah, hari itu juga sembuh. Ada perkara lain yang terlupa, yaitu keselamatan pesakit. Dan pernah berlaku di Mesir, pesakit mati oleh peruqyah sebab tidak mengutamakan keselamatan pesakit. Ilmu tidak ditambah, ilmu belum lengkap, pergi meruqyah orang, dipukulnya. Sebab ada dengar kisah Ibnu Taimiyah memukul pakai tongkat yang dengan 300 kali pesakit tak rasa sakit, dan pesakit sembuh, yang lari jin. Dia pun buatlah tanpa ilmu pemahaman meluas mendalam dengan ruqyah syariah, dia pun pukul pesakit atas dasar pun nak ikut ajaran Ibnu Taimiyah. Sakit hilang nyawa. Kita ringkaskan dahulu. Seterusnya, tidak boleh berlebihan dalam menggunakan perkara-perkara yang dibolehkan. Kadang-kadang susah nak faham ni terjemahan. Ini terjemahan daripada terjemahan Indonesia. Kalau yang kita, siapa pandai bahasa Arab, lagi bagus sebab dia boleh baca dari teks asal, dia akan lebih faham apa yang dimaksudkan. Kalau terjemahan ini, kadang-kadang penterjemah, dia terjemah ke bahasa Malaysia atau bahasa Indonesia, kadang-kadang lari makna dia. Sebab bahasa Arab mungkin akan berbeza dengan bahasa Malaysia. Macam contohlah, kaedah-kaedah. Kalau kita faham kaedah dalam bahasa Malaysia, kita akan anggap cara-cara. Sedangkan rupanya dalam bahasa Arab, kaedah ini adalah prinsip dasar atau prinsip umum. Begitulah contohnya. Jadi, syukurlah siapa yang pandai bahasa Arab, dia boleh baca teks terus dari bahasa Arab. Yang tidak pandai, kita coba uraikan lagi untuk kita memahami apa sebenarnya maksud yang ditulis oleh penulis. Seterusnya yang ke-18, bersikap netral dan tidak cepat menghukumi atau menuduh salah terhadap rakan sesama peruqyah syariah. Ini kalau saya sempat ini pun bagus untuk saya huraikan agak panjang. Jadi seperti yang saya katakan tadi, adab-adab ini kita akan ada yang dihuraikan dengan panjang, ada yang tidak dihuraikan atau dihuraikan secara ringkas sahaja. Kita lihat kepada adab yang pertama, yaitu niat ikhlas dan kita beramal. Kita meruqyah, sama ada ruqyah orang, ruqyah diri sendiri kerana Allah Ta'ala. Bukan kita meruqyah orang nak dipandang hebat. Bukan kita meruqyah orang semata-mata nak uang ringgit. Syukur alhamdulillah jika ada orang menghadiahkan uang ringgit. Tak salah menghadiahkan orang. Memang dalam
ajaran agama kita memang dianjurkan sedekah, memberi hadiah. Tapi yang orang merawat lagi bagus kalau dia niat karena Allah. Tapi kita kena pahamlah, niat karena Allah bukan bermakna eh, apa ini eh, tidak tidak ada upah. Kalau dia kalau tidak ada bayaran baru ikhlas, tidak ada bayaran tidak ikhlas. Kalau begitu kita bagi tahulah dokter di hospital, di klinik, dokter pakar merawat, membedah, merawat kanser apa, jangan ada bayaran lah, barulah ikhlas. Tak boleh juga kan? Sebab para dokter itu, para jururawat, mereka ada keluarga, nak bekerja, nak beri makan. Mereka tetap ikhlas bila menjaga seorang jururawat, menjaga pesakit. Ada yang betul-betul ikhlas. Tapi tetap juga mereka nurse itu dibayar gaji, dokter dibayar gaji. Bukan, jangan mengukur ikhlas ni tak dibayar. Guru mengaji, mengajar secara percuma baru ikhlas. Kalau dia tak dibayar, kalau dia perlu dibayar, oh guru tu tak ikhlas. Yang paling teruk adalah orang menggelar penunggang agama. Inilah masalah masyarakat kita, tak belajar lagi banyak ilmu, menambahkan kefahaman ilmu agama, mulai nak jadi hakim, nak jadi juri, mengkritik orang. Boleh kita mengulas, boleh kita mengkritik, tapi dengan ilmu. Kalau kurang ilmu, lebih bagus kita berdiam diri, baca dan baca, dengar dan dengar, agar tambah ilmu pengetahuan. Kalau memang dah cukup kita punya kefahaman ilmu, bolehlah kalau kita nak mengulas. Jadi masalah ikhlas ini adalah masalah dalaman hati, kita tak berapa tahu orang tu ikhlas atau tak ikhlas. Cuma kena fahamlah, ikhlas ni bukan perawat sahaja, pesakit pun dan keluarga pesakit kenalah ikhlas. Janganlah pesakit tinggal di contohnya Perak, panggil call perawat dari Johor datang ke Perak. Lepas tu dihulurlah sarung surat. Setelah perawat merawat, dia melalui berbagai tol. Dia perlu isi minyak, dia ada bawa kawan lagi, dan dia terpaksa tinggal di hotel sebab dia merawat selama 2 hari contohnya. Oh, pesakit atau keluarga pesakit, salam perawat tu yang telah selesai, dan dia bagi sarung surat, di dalam sarung surat RM5. Rasa bayar tol pun tak cukup. Jadi itu satu persoalan, ikhlaskah pesakit tu ini. Kalau rasa tak nak apa-apa keluarkan uang ringgit, boleh belajarlah sendiri untuk rawat diri sendiri. Tapi nak belajar pun kena bayar kursus. Tak banyak kursus ke kuliah ke ceramah, pertama ilmu ruqyah yang secara percuma. Kalau ilmu reki, merawat dengan tenaga dalam, kalau zaman dahulu, baru-baru sejenis sekarang ada dikurangkan harga. Kalau mula-mula dia muncul, dia ada beberapa level. Level pertama mungkin bolehlah beberapa ratus $. Level seterusnya boleh mencapai belasan ribu, malah puluhan ribu nak belajar ilmu reki. Karena dia sekarang dah kurang peminat, dia murah sikit lah sudah. Ada yang masih cas beribu, malah ada yang beratus sahaja. Tapi tetap ada bayaran. Mana intan, belian, dan mana cuma mutiara biasa. Ilmu ruqyah syariah yang diajar oleh ulama
diajar oleh Nabi dan ada dalam Al-Quran, adakah itu lebih tinggi atau lebih rendah dengan ilmu-ilmu rawatan yang lain? Ilmu tenaga dalam, ilmu itu, ilmu ini namanya. Dan berbagai nama. Ditukar-tukar je nama sahaja, sedangkan ilmu itu sebenarnya ilmu yang sama. Jadi kalau ruqyah syariah ini kita anggap ilmu intan belian, layan dan seperti intan belian, belajar bersungguh-sungguh, sanggup keluarkan uang ringgit, sanggup luangkan masa untuk belajar. Kalau kita sanggup luangkan masa untuk belajar benda-benda lain, ilmu-ilmu lain, terutama dari barat, ilmu-ilmu yang boleh merawat dengan tenaga dalam, kenapa sanggup keluarkan beribu ringgit, kenapa ruqyah syariah? Kalau kita anggap ini adalah ilmu lebih tinggi taraf lah, intan bilang, kita tak sanggup berkorban, bukan semata-mata uang ringgit, tapi masa untuk belajar. Jadi kita tepuk dada, tanya selera, tanya diri kita sendiri. Kenapa? Seterusnya, selain ikhlas, kita perlu memusatkan fokus perhatian kita menanamkan akidah yang benar. Sembuh alhamdulillah. Tapi kalau sembuh, tapi akidah dia tersesat jalan, di akhirat nanti dia beruntung kan tidak beruntung. Kalau orang pergi ke jumpa Sami Siam, minta rawat, dia telah bertahun sakit, dan dia sembuh oleh Sami Siam itu. Lepas itu dia senang hati, dia masuk agama Buddha. Adakah itu satu keuntungan? Atau di akhirat nanti macam mana? Adakah itu satu kerugian besar? Seorang itu sakit dan bukan berlaku saja di Malaysia, di tanah Arab pun berlaku. Pergi berawat dengan padri, pergi berawat dengan gereja, di gereja. Katakan sembuh, sekali rawat dia sembuh. Dia senang hati, terus dia bernazar, dia masuk Kristen. Ya. Adakah itu satu yang baik? Coba bandingkan dengan orang, dia dapatkan rawatan ruqyah syariah. Dulu dia mengamalkan segala macam ilmu tanpa tapisan. Ilmu azimat, ilmu susuk, ilmu pemanis, ilmu pengasih. Dia dirawat dengan ruqyah syariah, dia belum juga sembuh sepenuhnya. Tapi dia berubah. Dari tak pakai tudung, dia pakai tudung. Dari mengamalkan ilmu-ilmu yang sesat, dia dah tinggalkan ilmu-ilmu tersebut. Akhirnya dia meninggal dunia, tak juga sembuh. Sembuh pun mungkin sedikit, tak sepenuhnya, ataupun langsung tak sembuh, meninggal dunia. Tapi dia meninggal dunia dalam keadaan imannya semakin bertambah. Di akhirat kelak, di padang mahsyar, mana yang lebih beruntung? Jadi ruqyah syariah ini kita menanamkan akidah yang benar dulu. Lepas tu kedua barulah kesembuhan. Jadi kalau orang yang merawat dengan ruqyah syariah, dia mungkin seorang lulusan SPM, mungkin ada pun seorang yang berumur hanya lulus darjah 6, atau mungkin dia lulusan universiti tapi bagian engineering, bagian farmasi. Tak salah. Kita ada pelajaran, tak ada pelajaran, kita memang ada pelajaran latar belakang agama, tak belajar agama. Kita orang Islam mestilah tahu paham akidah kita, paham agama Islam. Kenapa kita agama Islam? Jadi kalau kita memang ilmu agama, terutama ilmu tauhid, ilmu akidah kita memang kurang, kita belajar. Tak semestinya kita kena masuk madrasah tahfiz baru belajar ilmu akidah. Kita kena belajar sekolah agama baru belajar akidah. Ada orang dia belajar sekolah Cina. Saya sendiri dulu pernah belajar waktu sekolah rendah,
pernah belajar di sekolah jenis kebangsaan Cina. Jadi tidaklah semestinya asal kita belajar uh, kit, uh, ini uh, ilmu-ilmu latar belakang akademik kita ataupun kita kurang latar belakang akademik, kita tidak ingin menambah kefahaman kita dalam ilmu akidah. Sebab akidah ni tauhid yang menentukan kita masuk surga atau tidak. Buatlah baik macam mana pun, kita dermalah 1 juta ringgit kepada badan kebajikan. Kalau akidah kita rosak, amalan kita tidak diterima. Amalan kita diterima, tidak diterima dan dosa pula banyak, kemungkinan masuk neraka lah. Jadi kita kena bawa orang memahami akidah. Dan cara dia, kita kena belajar akidah. Akidah ni, cara pembelajaran akidah ni di dunia ni, ada 2 saja pendekatan. Kalau itu ulama-ulama mereka bergaduh, biarkanlah mereka bergaduh dengan ilmu. Kalau kita, lebih baik kita belajar dua-dua. Yaitu ada satu cara, dia panggil ilmu tauhid 20 sifat. Ataupun ada yang mengatakan 50 sifat. Saya tak akan uraikan di sini. Nanti kalau kuliah akidah, mungkin kita boleh uraikan. Tauhid 20. Belajar 20 sifat Allah. Bukan sifat Allah hanya terhad kepada 20 sifat, tapi yang dikaji untuk memantapkan pemahaman kita 20 sifat Allah. Ada yang wajib, ada yang mustahil, dan ada sifat Allah yang harus. Dan ada lagi satu cara pendekatan belajar adalah dengan belajar ilmu tauhid 3 serangkai. Tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid asma wa sifat. Dulu saya tak sangka pula. Sebab dulu tahun 70, saya tak sangka rupanya 2 kumpulan ni amat kuat pergaduhan mereka. Sebab dulu tauhid 20 ni memang diajar di Malaysia dan di sekolah. Tahun 70-an, ceklah buku-buku sekolah agama, buku-buku sekolah menengah, pengajian Islam, tahun 70-an, 80-an. Ajar tauhid sifat 20. Hanya penghujung, saya rasa penghujung 90-an atau awal 20-an, baru sekarang ditukar silibus kepada tauhid 3 serangkai di sekolah menengah. Dua-dua diajar. Takkanlah kerajaan membenarkan ajaran sesat di sekolah-sekolah menengah, sekolah-sekolah agama. Tapi rupanya sekarang dua-dua yang belajar tauhid sifat 20 ini mengatakan tauhid 3 serangkai itu sesat. Adalah sama seperti pelajaran Trinity agama Kristen, 3 Tuhan. Yang belajar pula tauhid 3 serangkai ini mengutuk pula orang yang belajar ilmu tauhid 20, sifat 20. Dan mereka menyindir, kesian pula kamu belajar sifat Allah hanya 20, kenapa kamu hadkan sifat Allah hanya 20? Olok mengolok, hina menghina, bawa berdebat untuk menunjukkan siapa yang menang. Yang saya tahu, saya dua-dua ini boleh dipelajari. Kita di Malaysia zaman dahulu 70-an 80-an kita belajar akidah pendekatan sifat 20. Sebelah-sebelah Arab sana mereka belajar pula tauhid 3 serangkai. Dia pendekatan cara belajar. Macamlah kalau kita belajar membaca Al-Quran. Kita belajar juga tajwid dan ada belajar taranum. Pada zaman Nabi ada tak dia ajar khusus? Kita sekarang belajar membaca Al-Quran bab tajwid. Nabi terus baca Al-Quran. Sahabat dengar dari Nabi dan terus baca. Tajwid ini, ilmu tajwid ini hanya kemudian setelah Nabi wafat, sahabat pun sudah meninggal, dan apabila berkembang luas agama Islam ini sehingga ke Irak, yang waktu itu belum lagi dinamakan Irak, ke Basra, ke Kufah,
Dia meluas dan waktu itu sudah percampuran dengan orang-orang lain yang masuk agama Islam, orang Parsi masuk Islam, orang China, India masuk Islam. Jadi ulama ajarlah satu ilmu untuk belajar baca Al-Quran dengan tepat. Dinamakanlah ilmu itu ilmu tajwid. Tak salah, bukan bid'ah. Nah, jadi begitu. Jadi begitu juga kita ada nak macam mana nak belajar akidah, adalah pendekatan dia. Belajarlah mana-mana. Yang lebih bagus belajar dua-dua supaya senang. Macam saya, cara saya kalau saya di rumah keluarga pesakit, kalau saya tahu pesakit ni mereka ni golongan salafi, kalau saya menerangkan akidah dari sudut ni lah, tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid asma wa sifat. Sebab itu yang lebih mereka senang nak fahami. Kalau mereka dari kumpulan orang-orang klasik yang belajar ilmu tauhid, 20 sifat yang wajib bagi Allah, 20 sifat mustahil, 20 sifat harus, maka saya terangkan, kalau mereka ahli sunnah wal jamaah, saya terangkanlah tauhid akidah dari sudut pendekatan sifat 20. Jadi sebaiknya kalau saya usulkan sebaiknya belajar dua-dua supaya kita mudah untuk berdakwah. Malah bukan saya berdakwah kepada manusia pesakit, kalau pesakit, tapi berdakwah kepada jin. Ingat, jin pun ada berbanyak mazhab. Bukan saya ada jin non-muslim, jin muslim pun ada jin yang bertaraf ilmuwan, suka berdebat, ada jin yang bertaraf pendekar, ada jin yang selalu menipu, berlakon. Jadi kita penting ni akidah. Siapa yang nak berkecimpung dalam merawat ni, belajarlah ilmu akidah yang benar. Belajarlah dua-dua. Jangan yang para ulama kita, para ustaz kita bergaduh, mereka bergaduh, kita belajar dua-dua. Supaya senang kita nak membantu saudara mara kita yang tersesat, ikut ajaran sesat. Kita tahu macam mana nak berdakwah dengan mereka. Mengajar mereka akidah yang betul. Terusnya, yang ketiga, kita berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Yang kita tidak dapat elak, kita kena berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah. Juga kita kena fahamilah yang kita punya ustaz tu bergaduh antara mereka bergaduhlah. Tapi jangan kita terpengaruh, tersalah faham. Asal kita berpegang Al-Quran dan Sunnah, kita otomatik jadi Wahabi. Yang berpegang Al-Quran dan Sunnah ni orang Islam. Tidak kira kita mazhab apapun. Kita Salafi kah, kita Ahli Sunnah wal Jamaah, rujukan utama kita adalah Al-Quran dan Sunnah. Cuma kita ada tak berapa pandai tafsir Al-Quran. Dan kita pun tak pandai berapa baca tafsir Al-Quran. Syukurlah sekarang tafsir Al-Quran banyak yang sudah diterjemahkan ke bahasa Indonesia, ke bahasa Malaysia. Kalau dulu, kalau kita tak pandai bahasa Arab, kita tak boleh baca kitab tafsir. Dan syukurlah juga hadis Nabi sekarang banyak kitab-kitab hadis Bukhari, hadis Muslim yang telah diterjemahkan ke bahasa Indonesia, bahasa Malaysia. Kalau dulu tak ada, jadi kita kena rujuk ulama. Nah, kalau ulama dia dari Timur Tengah, dia akan ajar cara pemahaman yang pelajaran dia dari Timur Tengah. Kalau kita jumpa ulama yang lulusan Al-Azhar dari Mesir, Afrika Utara, mereka akan ajar cara yang mereka belajar di sana. Jadi mana-mana asal mereka ni ulama yang betul, belajarlah dengan mereka cara nak memahami Al-Quran dan Sunnah. Kalau kita tak boleh belajar rujuk direct Al-Quran dan Sunnah. Sebab Al-Quran ini ada ayatnya yang jelas. Kita orang baca, orang yang lulusan darjah 6 pun, darjah 5, tidak ada sekolah menengah pun dia boleh faham. Tapi ada ayat Al-Quran ini dia perlukan ulama untuk
menghuraikan, memberi kepahaman kepada kita. Apa yang akan dimasukkan dengan tangan Allah? Apa yang dimaksudkan dengan Allah duduk di aras? Contoh begitu. Dan hadis Nabi ini ada hadis yang mudah difahami. Kita cuma lulusan dari sekolah rendah saja pun kita boleh paham. Tapi ada hadis, walaupun kita lulusan universiti, tapi kita bukan latar belakang agama, susah nak paham kecuali ada ulama yang menghuraikan. Jadi tetap juga bila kita, kalau kita tak paham, kita rujuk ulama. Tapi taklah bermaksud kita rujuk ulama, kita tak percaya kepada Al-Quran dan hadis. Kita rujuk ulama untuk memberi kepahaman kita, menghuraikan kita macam mana maksud ayat Quran tu, macam mana maksud hadis tu. Begitu. Jadi jangan karena kita asal kita ingin rujuk Al-Quran dan Sunnah, kita digelar Wahabi. Dan kalau kita rujuk ulama pula, kita digelarkan macam-macam gelaran. Seolah-olah kita menolak Al-Quran dan hadis. Inilah masalah apabila bergaduh, puak-puak bergaduh, mereka nak menang saja, jadi bukan lagi persoalan mencari kebenaran, tapi nak menang. Siapa menang, siapa kalah. Kita orang awam, jangan terlibat dalam pergaduhan. Kalau kita ada ilmu, kita bukan orang awam, kita ulama, silakan nak masuk ke kancah, berhujah, berdebat. Tapi kalau kita orang awam, kita tanyalah guru-guru kita yang boleh huraikan dengan bahasa mudah. Dan bila kita yakin, kita pegang. Kalau kita masih tak paham, tanya lagi guru-guru lain. Jangan jadikan Ustadz Google, Ustadz YouTube sebagai rujukan utama. Sebab kita buka Google, atau kita tengok di YouTube, ada nampak macam Ustadz ajar, rupanya orang tu bermazhab Syiah. Kita pergi buka ada ulama dari India pun, rupanya ataupun dari Iran, rupanya dia ajar ajaran Syiah. Las-las penghujung kita, cara berpikir kita berpikiran Syiah. Jadi kalau nak cari kebenaran, tanyalah guru-guru. Kita boleh tanya ustaz-ustaz kita yang dekat-dekat di kampung kita, yang kita yakin dia belajar dari Ustaz Al-Azhar. Kita yakin Ustaz Al-Azhar ni keluarkan graduan-graduan yang memang kefahaman agama mereka mantap. Kita tanya, kita peganglah. Kalau masih kita ada keraguan, kita tanya lagi orang-orang lain. Kenapa pentingnya kita berpegang teguh Al-Quran dan Sunnah, dan juga ulama yang menerangkan, ulama yang paham, yang tabar, atau ustadz-ustadz yang kita yakini bukan pengamal ajaran sesat. Kenapa kita perlu rujuk mereka, Al-Quran Sunnah dan juga ulama dan ustadz-ustadz, supaya kita jika ada permasalahan-permasalahan baru, kita tahu jawabannya. Kita tidak akan membuat andaian-andaian daripada kejahilan, andaian yang tanpa ilmu. Artinya kita akan tahu jawaban yang betul. Persoalan, bolehkah meruqyah menggunakan limau? Bolehkah merawat menggunakan daun bidara yang dicampur air? Kalau kita belajar, kita tahu. Tak perlu tanya soalannya, balik tanya soalan yang sama, masih tak pasti. Bolehkah, tak bolehkah, haramkah, tak haramkah? Kalau kita ada ilmu cukup, bila dah tahu benda tu haram, haramlah. Tak perlu lagi ragu-ragu. Walaupun ada seorang berjanggut panjang, berjubah tinggi, berserban tinggi, berjubah putih, pemegang tasbih, tapi dia bagi fatwa, dia bukan bagi fatwa lah, dia bukan mufti, tapi dia bagi satu jawapan, penerangan yang janggal. Tak payah lagi kita ragu-ragu, betul ke ni, betul. Kalau memang dah salah lah kalau kita cukup ilmu.
Kalau orang tuh dikata dia belajar direct dengan Allah, sedangkan kita tahu Rasul terakhir Rasulullah, wahyu dah terputus. Allah tidak turunkan lagi wahyu. Allah tidak mengajar secara direct kepada manusia. Kita kalau cukup ilmu, tak payah lagi tanya orang lain, kita dah tahu orang tu dah tak betul, janganlah ikut. Ini pergi juga dengan ceramah dia. Seronok ya dengan ceramah dia, lama-lama terpukau, tak ikutlah jalan sesat. Jadi kita kena pentingnya, poin pentingnya kena berilmu. Ilmu tu mestilah ilmu yang betul, selaras dengan Al-Quran dan hadis dan sunnah. Dan macam mana nak faham Al-Quran dan hadis, perlu rujuk kepada ulama. Ulama yang muktabar. Ustaz-ustaz yang diyakini ilmunya. Yang seterusnya kita fokus merupakan sisi dakwah. Saya ringkaskan saja. Yang ini, yang kita perlulah berdakwah. Jadi kita perlu ada ilmu untuk berdakwah kepada pesakit, yang mungkin pesakit itu tak pakai tudung, pesakit itu masih bisa rokok, yang lelaki, pesakit itu masih suka simpan azimat. Jadi kita perlu berdakwah dan kita perlu ada ilmu kalau nak berdakwah dengan mereka. Dan kalau dapat berdakwah dengan jin lagi bagus. Kalau kita ada kemahiran, kita boleh waktu kita meruqyah orang jin merasuk, kita ada kemahiran boleh berdialog dengan jin yang merasuk, boleh berdakwah. Saya banyak pengalaman bahawa jin masuk Islam. Dan bukan saya sendiri. Syekh Abu Al-Bara juga dia pernah memberitahu dalam ceramah, dia kata banyak dia bawa jin masuk Islam. Jin yang merasuklah masuk sakit. Ada dalam satu dia datang ke Sabah, dia bagi seminar ruqyah, dia ada bagi tahu berapa banyak dah jin dia yang dia sebenarnya adalah orang yang berpegang yang tak suka berdialog dengan jin. Cuma tu kita kena faham, bila ada orang kata dia tak suka berdialog, bukan dia langsung tak berdialog. Cuma dia tidak suka melayan, berleret-leret. Ada masa macam Syekh Abu Bara, dia adalah peruqyah yang dia akan baca ruqyah, dia tidak suka berdialog. Tapi sebenarnya kalau dia katakan dia pernah bawa jin masuk Islam, memang tak boleh dielakkan, memang ada berdialog. Lepas tu dia bawa ajak jin tu mengucap 2 kalimah syahadah, jadi itu ikut. Jadi ada dialog, cuma dia tidak meleret-leret. Bukanlah kalau orang mengatakan dia tak menggalakkan dialog, dia tidak pernah berdialog dengan jin yang merasuk. Dan bukanlah pula kalau peruqyah itu kata dia ada berdialog dengan jin, peruqyah syar'i lah yang mantap ilmunya. Bukanlah bermakna dia asyik melayannya jin. Jin cerita pasal Freemason, cerita pasal Illuminati. Saya pernah jumpa jin yang mengatakan dia dari Israel. Mereka ada buat gereja church satanic church 2 di sini. Dan macam-macam dan cerita. Tapi saya tak pernah cerita orang sebab itulah bukanlah orang yang berdialog. Macam saya akan berdialog dengan jin. Jika sesuai. Taklah, artinya semua dilayan cerita jin tu. Dan semua diceritakan kepada orang ramai. Jadi itu kita kena faham. Jadi kita, kalau boleh ada ilmu, berdakwah lah. Kalau tak pandai berdakwah, baca ruqyah sajalah. Mengetahui adanya perbatasan dan aturan syar'i khususnya untuk para wanita. Saya ringkaskan ceritanya, kalau perawat lelaki merawat pesakit wanita, selama pesakit itu bukan mahramnya, bukanlah istrinya, banyak syarat-syarat, banyak peraturan-peraturan, sempadan-sempadan, perbatasan yang kita tidak boleh buat. Kita tidak boleh sentuh dada pesakit wanita, tidak boleh sentuh perut ke bawah, hanya mungkin boleh sentuh di belakang atau di kepala. Itu pun kita perlu dengan sarung tangan tebal atau menggunakan ranting-ranting kayu, tidak menyentuh. Jadi dia banyak peraturan. Tidak boleh berdua-dua sejak seorang peruqyah lelaki, seorang pesakit wanita berawat di dalam rumah yang mereka hanya 2 orang saja.
Jadi dia banyak peraturan. Adab-adab ini sebenarnya adab ini bukan semata-mata adab dalam ruqyah syariah. Ini adab-adab Islam. Orang Islam tidak boleh bersentuhan lelaki perempuan yang bukan mahram. Tidak boleh berdua-duaan walaupun bukan sesi rawatan. Tidak boleh berdua-duaan saja. Jadi ini memang ada dalam ajaran Islam. Walau dia adab ini adalah adab umum, tidak semestinya dalam ruqyah semata-mata. Jadi saya ringkaskan itu. Kita pergi kepada menjaga diri dari fitnah wanita. Dia ada kaitan dengan adab yang tadi. Jadi kita elakkanlah ni daripada fitnah wanita. Fitnah wanita ni banyak. Bukan maksudnya wanita tu memfitnah, tidak semestinya begitu. Tapi kalau kita kurang jaga adab-adab kita merawat wanita, macam-macam boleh berlaku. Saya bagi satu contoh dan saya tak sebut nama peruqyah ni. Perawat ini memang perawat veteran. Kalau sebut nama dia, mungkin ada yang kenal. Juga dia bagi tahu saya masalah suami si pesakit buat laporan polis, dia menggoda istri. Sedangkan dia rawat istri itu pesakit, yaitu istri dia hadapan lelaki itu. Dan perawat itu sendiri ada istri dia. Tapi dia dituduh, dan ceritanya sebelum dia sendiri yang, dan saya untuk tabayun, saya tanya dia sendiri melalui live message sebab dia bukan orang Sabah, dia di Semenanjung. Tapi sebelum tu ada orang bagi tahu saya peruqyah lain. Dia pun serba salah sebab dia yang introduce pesakit tu kepada perawat yang lebih senior ni. Dia kata saya bagi tahu, dia kata sebaiknya kita merawat sahaja. Kita merawat. Kalau kita ni seorang lawyer ke, peguam syar'i ke, atau seorang pakar psikologi ke, kita boleh bagi nasihat tambahan. Tapi janganlah kita bagi, kalau kita bukan ada kepakaran di situ, kita ruqyah dan apa-apa, macam katakan perempuan tu dia kata dia tak suka laki dia jahat lah, kaki pukul ke apa. Bagi saya nasihat, pergilah jumpa peguam syar'i ke, konselor ke, minta nasihat. Jangan kita bagi nasihat, kalau begitu, pergilah balai polis buat aduan. Sebab macam-macam boleh berlaku. Macam yang selalu berlaku, tiba-tiba macam itulah. Dia ada satu kes lelaki, dia buat aduan polis. Boleh katakan bahawa isteri dia macam-macam lah. Ada yang bilang menggoda, mungkin ada yang mengatakan mencabut. Dan si isteri itu yang pesakit mula-mula mengatakan suami dia jahat, pukul dia. Tapi kalau berlaku sudah begitu, coba kita lihat. Selalunya isteri tak menyokong, sudah pesakit itu tidak menyokong perawat tu. Dia akan tetap sokong suami dia. Dia tetap, kemungkinan dia mengiyakan lagi bahwa dia sebenarnya digoda oleh si perawat. Jadi hati-hati merawat dengan ni. Saya selalu bernasihat tentang perawat muda. Perawat muda dia paling suka merawat wanita cantik. Kalau macam di Sabah ni ada ruqyah masal di balai raya, di dewan kita. Kalau ada pesakit wanita comel-comel, comelote, ramai itu perawat muda lelaki yang ke sana pergi membantu. Tapi yang nenek-nenek, kakek-kakek umur 70-80 yang sakit, kerasukan, ada yang konon menolong sana. Yang orang-orang macam saya yang dah berumur lah, pergi ke sana, tolong. Kami saya buat peraturan, saya kata kamu yang perawat muda pergi pergi jaga yang kakek-kakek, nenek-nenek kerasukan. Yang muda biar kami. Bagi can lah, orang-orang yang senior pula, bergurau lah. Tapi sebab bahaya. Kalau saya nak cerita, saya dicari untuk macam mana cari suami kepada seorang pesakit yang termengandung. Terus, kalau keluarga itu buat aduan polis, dia kata merogol, nak tangkap. Bukan siapa orang tu yang bermasalah, dia kena tangkap. Peruqyah syar'i ini pun jadi orang pandang serong.
Saya kata, oh nama sajalah Paruqyah Syar'i, Ruqyah Syariah, tapi 2 kali 5 juga sama juga macam dukun, ada nafsu juga, membuntingkan, menghamilkan juga pesakit. Susah. Nah, apa ini? Itulah pentingnya jaga adab nih, jaga adab. Tapi syukurlah perawat-perawat muda nih, ada tuh yang dengar nasihat saya. Saya kata nasihat-nasihat itu yang saya suka. Apabila ada yang perawat-perawat muda, dia dengar nasihat orang-orang yang lebih senior, orang-orang yang lebih berumur. Sebab untuk kepentingan mereka juga. Nanti kalau kena tangkap polis, ada duit bayar lawyer beribu-ribu ringgit, berpuluh-puluh ribu bayar lawyer untuk tidak masuk penjara. Ingat tahun depan lagi Akta 775. Silap langkah orang buat aduan boleh kena tangkap, denda maksimum 30.000. Itu kesalahan pertama. Kesalahan seterusnya 50.000. Maksimum lah, tidak semestinya kena denda sampai itu tahap. Dan penjara maksimum 2 tahun. Oke, bagus. Ada soalan nanti kita akan jawab pada sesi soal jawab. Boleh juga type awal-awal sebab ada masanya takut terlupa kan soalan. Jadi untuk dia ada kaitan dengan fitnah wanita, kita boleh merekam untuk tapi ada lagi adab lain. Aib wanita itu kena jaga. Kalau kita rekam wanita tuh terbuang, terpelanting dia punya tudung, nampak rambut dia, aurat dia, dia menendang sana begini, tersingkap baju kurung dia, ternampak betis, itulah kita tahu suruh wanita memakai juga seluar. Seluar macam track suit begitu, track bottom. Kalau nanti dia tendang ternampak betis, ada malah ada yang ternampak paha. Jadi nak direkam. Sebenarnya antara yang paling bagus kalau meruqyah tu ramai-ramai, 2-3 orang. Ada saksi. Rakam pun ni makan hati-hati sebab ada guru-guru saya, sebagian guru saya tak menggalakkan rakam. Sebab boleh disalahguna rakaman tu. Jadi tapi nanti kita akan huraikan lebih lanjut. Kita akan yang ketujuh, kita lihat pula, yakin dan percaya kepada Allah. Ini saya tidak akan huraikan. Artinya memang kita perlu yakinlah dengan Allah. Kalau kita tak yakin dengan Allah, kita baca-baca doa tapi tak yakin, ada kurang sikit. Sebab ada hadis Nabi, perlu berdoa perlulah dengan yakin. Saya ringkaskan saja, saya teruskan ke 8, memartikan permasalahan yang berbagai berkaitan ruqyah dan bertanya kepada ulama atau orang yang lebih berilmu. Kita tanyalah, kalau kita peruqyah muda baru umur 23 tahun, tanyalah peruqyah sudah umur 30 tahun, 40 tahun. Tanya mereka, terutama yang ada ilmu, yang kita yakin keilmuan dia ada berguru dengan Syekh Abu Al-Bara, dia ada berguru dengan Ustaz Musdar Bustaman Tambusai, dia ada berguru dengan Ustaz Perdana Ahmad, dia ada berguru dengan Ustaz Nuruddin Ali Indonesia. Jadi tanya orang-orang begitu. Jadi untuk kita supaya kepahaman kita betul. Terusnya tahu tanggung jawab seorang peruqyah dari segi syar'i dan medis. Saya ringkaskan, dari sudut ruqyah syariah ni kita tahu batasan dia. Wanita, kita lelaki merawat wanita bukan mahram, kita tak boleh sentuh dada dia, tak boleh sentuh perut dan ke bawah, contohnya begitu. Kita belajar ilmu ruqyah syariah ni dan kita tahu di mana batas-batas dia. Kena belajarlah, kenalah jumpa Coach Kamarul. Kalau adakan kursus, hadirlah kursus Coach Kamarul contohnya. Supaya kita tahu ni ilmu, sebab kita tak dapat huraikan semua. Dan tanggung jawab medis pula ni, kalau kita doktor, kita juga peruqyah, kita bolehlah bagi nasihat dari sudut ilmu kedokteran. Tapi kalau kita bukan doktor, kita cikgu sekolah, kita seorang kontraktor, kita seorang engineer, kita bukanlah doktor. Tapi kita memang peruqyah lah, kita pandai meruqyah. Kita tumpukan kepada ruqyah saja, yang kita ada ilmu. Jangan mengajar yang di luar daripada kita punya bidang. Jangan mengatakan pesakit, saya akan bedah kamu dengan pisau ini. Sedangkan kita bukan dokter bedah. Ataupun seorang tanya,
Saya ada seorang pesakit kata dia ada pergi jumpa dokter, dia diberi obat nih nak makan 3 kali sehari, obat nih 3 kali sehari, pagi petang. Terus janganlah kita memandai-mandai, oh jangan makan obat tuh, karena obat itulah kamu tak baik-baik. Jangan, sebab kita bukan dokter. Terpulanglah kalau pesakit itu sendiri yang buat keputusan, itu keputusan dia. Sebagai contoh, saya ada merawat pesakit, saya tak pernah pun katakan penyakit yang ada tekanan jiwa dan sebagainya, atau ada sakit jantung, darah tinggi, dia makan obat, saya tak pernah kata berhenti makan obat atau kurangkan dos obat. Tapi bila saya ruqyah, dia semakin sembuh, dia kata kepada saya tanpa saya arahkan dia kata dia kurangkan obat dia. Dan itu pun dia berujuk kepada dokter, kepada hospital. Dan hospital pun tengok dia semakin sembuh, kurangkan obat. Jangan kita memandai-mandai, sebab bila kita memandai-mandai kata jangan makan obat, lepas tu pesakit tu jadi sakitnya lebih teruk, dia mati. Rupanya dia perlu makan obat tu dari segi hospital dah. Kita boleh dituduh, kita boleh kena saman, dituduh punca. Kita memandai-mandai menyuruh dia, sedangkan ada obat tu dia perlu makan, kita memandai-mandai suruh dia berhenti makan. Jadi jangan masuk bidang kedokteran kalau kita bukan dokter. Itu penting. Saya ringkaskan, kita teruskan. Yang ke-10 kita kena bersikap hati-hati dari istidraj jin. Dalam buku terjemahan Ustaz Syekh Abu Bara dia menggunakan istilah istidraj jin, tapi sebenarnya maksudnya talbis iblis. Dan ini pernah saya bagi kuliah juga tentang talbis iblis, jadi saya tidak akan huraikan di sini. Bagian pun dah paham. Yang ke-11 memberikan semangat kepada pesakit untuk sentiasa bersabar dan mampu bertahan. Selalu pesakit down. Dah 10 tahun sakit tak juga sembuh-sembuh. Jadi kita perlulah jadi seorang macam ada sifat seperti konselor. Sabar, ajak dia bersabar, nasihat dia untuk teruskan berdoa, jangan berputus asa. Kita mesti ada kemahiran seperti konselor. Dan bukan senang, sebab kita pun manusia biasa. Kadang-kadang ni pesakit ni terlampau banyak terbiat dia itu ini, kontak kita tiap-tiap malam pukul 1 pagi, 2 pagi. Kita pun kadang-kadang pada hilang kesabaran, tapi cubalah bersabar, cubalah nasihat. Dan kita ingatlah untuk melalui motivasi. Bila kita tolong orang ni, bagi dia motivasi, kesabaran, insya-Allah mungkin Allah akan tolong kita pula dari sudut lain, menambahkan rezeki kita dan sebagainya. Saya ringkaskan. Yang ke-12, peruqyah perlu menjadi seorang penyabar yang tidak tergesa-gesa, lebih kurang sama huraian yang tadi juga. Yang ke-13, memberi teladan yang baik. Dia berkaitan dengan akhlak juga. Kita perlu menunjukkan akhlak yang baik kepada pesakit dan keluarga pesakit. Sentiasa berkonsultasi dan melakukan musyawarah. Kalau kita kurang pandai, kurang paham, kita tanya orang yang lebih paham, lebih pandai dari kita. Sentiasa menjaga rahsia pesakit. Inilah yang tadi. Kalau ada persoalan, ambil gambar. Jangan semata-mata kita nak mengelakkan dari terkena fitnah pesakit, kita ambil gambar, ambil video. Kita boleh yakinkah video itu tidak terlepas ke tangan orang lain? Bolehkah kita menahan diri untuk tidak share video itu di TikTok, di YouTube? Kalau dapat kebenaran pesakit, sebagai contoh yang dibuat oleh Coach Kamarul, dan kalau kita tengok Coach Kamarul ikut adab-adab dia. Apabila dia tunjukkan, sebab dia nak bagi video mengajar kita tentang ruqyah syariah, bagaimana praktikal meruqyah orang. Kalau kita tengok video, pesakit itu membelakang kamera, wajah pesakit itu tidak nampak atau dibuat blur, kabur, atau kebiasaannya membelakang, kita tidak nampak wajah pesakit. Begitu cara dia, adab-adab dia. Sebab kita nak mengajar di YouTube, di TikTok, cara-caranya. Kalau kita, macam mana, kalau pukul tu di mana, rotan sentuh tu di mana, picit tu di mana. Jadi
dan bagaimana reaksi pesakit. Boleh itu boleh, tetapi kita kena tahulah menjaga adab-adab. Kalau pesakit tuh seorang pengarah satu jabatan besar, pengarah jabatan kesehatan apa, dia sakit, kita ruqyah, dia kerasukan, kita ambil video, kita sebarkan di YouTube apa, dia akan rasa malu sebab dia seorang orang yang berpangkat tinggi di jabatan dia, seorang ketua polis, OCPD di daerah yang dia memang tidak mau, tak nak dia punya video, kita rakam sampai pengetahuan dia dan kita sebarkan. Itu dah melanggar adab, etika. Jadi kita mesti itulah belajar, jangan belajar satu etika saja, satu adab, tapi kena belajar adab-adab yang lain. Baru kita dapat buat satu keputusan yang tepat. Jadi kena ingat tuh, kita perlu menjaga rahasia pesakit. Terusnya, kita perlu menjaga keselamatan pesakit. Ini pun amat penting. Jangan shock sendiri, jaga keselamatan. Sebagai contoh, saya bagi contoh. Kita baca ruqyah, pesakit kerasukan terus dia pergi ke dapur ambil pisau, dia kata dia nak akan yang jin merasuk tu, dia kata dia nak kerat leher pesakit. Janganlah kita baca juga itu, kayak berhentilah, berdialoglah dengan jin tu untuk jangan melakukan, dan cuba cara lain, jangan sampai baca saja sampai itu jin yang merasuk tu dia kerat leher pesakit. Ataupun ada tuh kadang-kadang jin tuh begini, dia cekik ni pesakit. Ini perlu orang berpengalaman. Kalau dah tahu pesakit tuh yang ada boleh kerasukan teruk, jangan meruqyahlah kalau sendiri, kalau masih kurang pengalaman. Panggillah Coach Kamarul, panggillah Ustadz Ahmad Salihin, orang yang lebih berpengalaman untuk menghadapi. Sebab mereka tahu macam mana cara menghadapi. Nanti kita yang tak tahu jadi masalah pula. Baca saya begitu. Kita kena jaga. Ataupun contohnya pesakit ada pakai jam tangan besi ke apa, atau pakai tudung ada, kita sepatutnya nasihatlah sebelum diruqyah, bukalah jam tangan tu, takut nanti jam tangan tu akan melukakan. Kalau kita meruqyah pesakit di apartemen tingkat 10, pas bagi tahu keluarga sebelum melakukan, kunci pintu, tutup tingkap. Tak naklah pesakit kerasukan lari lompat dari tingkap tingkat 10. Nanti kita kena tangkap polis. Dianggap kita ni yang menyebabkan kematian pesakit. Cuai. Bukanlah kita sengaja membunuh pesakit, tapi kita cuai. Jadi itulah maksudnya, jaga keselamatan pesakit. Itu yang nomor 1. Keselamatan kita itu nomor 2. Pesakit punya keselamatan itu yang nomor 1. Kalau kita nak jaga keselamatan kita nomor 1, atau ego kita nak jaga, atau kita nak tunjuk hebat, itu sebagai utamaan kita, jangan jadi peruqyah lah, jangan meruqyah orang. Meruqyah diri sendiri, keluarga sendiri sajalah, anak istri saja. Seterusnya, nak sampai ke penamat, kita tidak boleh berlebihan dan menggunakan perkara-perkara yang dibolehkan. Saya ringkaskan saja ni, contohnya kita boleh pakai herba, apa-apa herba. Tapi apabila kita ni belajar ilmu ruqyah, kita utamakan baca ruqyah, baca ayat Al-Quran. Herba itu sebagai tambahan. Lainlah kalau kita ni seorang herbalis yang memang pakar herba, memang kita akan tumpukan rawatan-rawatan kita dengan berbagai jenis herba. Kalau kita tukang bekam pula, kita memang kepakaran kita di bekam, kita akan membekam kiri, kanan, bahu, kepala, kaki, betis. Sambil itu mungkin baca ruqyah. Tapi kalau kita memang ilmu kita lebih banyak daripada ruqyah, herba-herba ini kita boleh syorkan, tetapi jangan terlalu macam terlalu kita kata mesti makan habatus sauda. Kalau tak makan habatus sauda tak akan sembuh. Kita jangan berlebihan begitu. Atau ini rawatannya hanya minyak zaitun saja, ni dimakan dan disapu ya baru sembuh. Sedangkan kalau kita belajar ilmu ruqyah syariah, ada kalanya kita baca ruqyah, tak ada makan minyak zaitun ke madu pun boleh sembuh. Jadi kita jangan boleh guna herba, boleh syorkan guna herba, tetapi jangan orang kata overclaim. Jangan terlebih-lebih cerita
khasiat herba tu melebih-lebih daripada hadnya. Ringkaskan sejak sebab ini yang terakhir ini yang ke-18 ni, ini memang ada dalam kitab Syekh Abdul Barak, iaitu dia kata bersifat neutral, tidak cepat menghukumi. Maksudnya jangan macam kita tuduh salah terhadap rakan sesama peruqyah. Jangan orang tanya saya, Coach Kamarul buat rawat pakai limau, contoh saja, bukan rawat pakai limau, betulkah salah kan ya? Terus saya kata, oh salah tu Coach Kamarul punya cara pakai limau, saya pakai daun bidara, yang betul daun bidara, pakai limau tu salah tu. Jangan begitu. Orang tanya saya, Ustaz Ahmad Salihin dia pakai cara begini, betul kan? Oh tak betul tu, salah tu. Yang betul cara saya yang betul-betul ikut sunnah, ikut Al-Quran sunnah. Itu tak, jangan begitu. Lainlah kalau orang tanya saya, ada orang tuh di TikTok nih, dia cakap dia rawat dengan dia berbuat jurus begini, terus orang boleh sembuh di video saja. Itu betul kata? Mungkin itu bolehlah kita uraikan. Itu pun kita uraikan, jangan dalam nada emosi. Kita uraikan kenapa kita berpendapat mungkin itu tak betul atau meragukan. Kalaupun tak salah sesuatu, meragukan. Tapi janganlah yang kita dah tahu orang tu ruqyah syariah, kita hentam dia. Kita ni manusia biasa. Mungkin ada sahabat kita tersilap sikit, tersilap kata, tersilap perbuatan. Mungkin dia tersilap di situ saja. Takkanlah dia terus jadi membawa ajaran sesat. Saya sendiri mungkin ada tersilap. Tersilap sikit tu. Coach Kamarul takkan terus mengatakan saya ni pembawa ajaran sesat. Begitu. Tapi ada orang-orang tertentu di luar sana yang dia asal ditanya, kerja dia mengkritik peruqyah lain. Seolah-olah peruqyah lain tak berapa betul, dia yang betul. Jadi Syekh Abdul Barak sendiri menasihati. Dia kata, lebih kurang apa yang saya tulis ni, dia nasihatkan, dalam antara perkara penting harus disedari peruqyah, ialah setiap individu peruqyah mempunyai beragam cara. Dan terjemahan Indonesia dia kata metode, kaedah, uslub, terapi, rawatan. Dasar memang sama, kita baca ayat Quran dan hadis. Dan ini saya bukan petik 100% ayat Syekh Abu Barak, tapi daripada makna nasihatnya, saya susun semula dalam bahasa yang lebih mudah paham. Jadi dasar dia sama. Namun perincian dia, kerana berbeza pengalaman, mungkin berbeza. Malah, ini ada Syekh Abu Barak bagi nasihat. Kita patut bersikap neutral dan jangan cepat menghukum atau menuduh rakan peruqyah lain ini sebagai buat salah. Kata Syekh Abu Barak, dia kata lebih baik kita, sebenarnya yang mereka ni, kalau ada fitnah berlaku kepada mereka, kita yang tolong, kita lagi membantu berhujah kepada mengatakan mereka tidak salah. Mereka tu berhak kita tolong jaga reputasi mereka. Nasihat ya. Kata mungkin ada orang tersilap paham, bukan begitu cara dia. Jadi kita yang bagi nasihat. Saya selalu ada orang tanya, betul kan ni, betul kayak ni. Saya kata, dan saya tahu latar belakang orang tu, saya kata mungkin kamu yang tersilap paham. Ya, sebab masalah ada orang lain dah mengkritik, memburuk-burukkan, macam seolah-olah tak ada satu pun yang bagus daripada peruqyah. Dan Syekh Abu Barak ada nasihat, daripada kita kritik rekan peruqyah lain, lebih baik kita didik masyarakat kita tentang ruqyah syariah yang betul, apa yang tidak betul, sihir tidak betul, azimat patut dihindarkan. Lebih baik kita bimbing masyarakat kita itu daripada mengutuk peruqyah lain salah. Yang sedangkan kita tahu latar belakang ilmuwan dia. Cuma mungkin kita berbeza, mungkin manhaj, satu salafi, satu ahli sunnah wal jamaah. Jadi nasihat saya, janganlah kita ikut-ikut dengan, kalau orang lain nak begitu, nak mempersalahkan orang lain saja, peruqyah lain yang memang sebetulnya betul, mungkin ada tersilap sikit,
kita jangan ikutlah. Kita manhaj kita, cara kita yaitu kita berbaik-baik dengan peruqyah lain. Saling bertukar-tukar ilmu dan pengalaman. Oke, saya ringkaskan. Jadi itu sahaja. Yang buku yang terpapar tu itulah buku antara rujukan saya. Sebenarnya buku itu membicarakan banyak lagi perkara, tapi saya ambil topik yang tentang adab ni sahaja. Saya ada buku ni dan ditandatangani sendiri oleh penulis buku itu Syekh Abu Al-Bara Usama bin Yasin Al-Ma'ani. Jadi setakat itu saja. Maka saya akan tutup slide ini sebelum saya serahkan kepada moderator kita. Jadi dengan itu lengkap ini kuliah tentang adab-adab dalam ruqyah syariah. Sekarang ini saya serahkan semula kepada moderator kita untuk kita mungkin ada sesi soal jawab dan sebenarnya ada sudah bertype soalan. Mungkin kita bolehlah moderator untuk membacakan soalan dan untuk kita jawab. Okay, alhamdulillah. Terima kasih kepada Ustaz Sinar atas perkongsian sesi kuliah pada hari ini. Saya minta maaf saya tak open kamera untuk sebelah ni. Saya agak kurang sihat sikit, mata pun kuyu dan sebagainya. Okey. Okey, ada sedikit kita buka kepada sesi soal jawab. Insya-Allah kita akan habiskan sesi kuliah pada pukul 11. Saya pun tak boleh nak lewat sangat. Saya nak ke 7-Eleven, nak kena cari penedor juga ni. Okey, sedikit perkongsian daripada Cik Alif. Bolehkah kita merakam semasa sesi rawatan tujuannya sebagai bukti? Okey, okay, sebenarnya Ustaz Sina pun dah jelaskan tadi, kita boleh rakam untuk bahan bukti, tapi kita perlulah menjaga adab. So kalau tuan-tuan tengok, saya ada upload beberapa keratan video semasa sesi rawatan, tapi kebanyakannya saya memang shoot video daripada belakang. Jika saya shoot daripada depan, memang saya shoot video dari depan ataupun saya post di media sosial itu atas dengan keizinan si pesakit. So bila saya malas nak berinteraksi untuk minta izin, maka saya ambil video tu daripada belakang. Okay, insyaAllah. Supaya video tu dari belakang dan angle saya juga biasanya agak jauh. Tak boleh nak cam juga siapa dia dan sebagainya. Melainkan pesakit tu sendiri. Secara kita nak jagalah. Sebab bukti tu juga penting juga. Ia juga sebagai satu bukti. Kadang-kadang ada kes-kes pesakit dia tak menerima hakikat dan dia tak percaya yang dia tu ada gangguan jin. So video dia kerasukan dan sebagainya tu adalah menjadi sebagai satu bukti. Tapi kalau nak kata sebagai satu bukti, itulah juga kenapa bila saya buat rawatan, saya mewajibkan ada waris ataupun ada teman. So sepanjang sesi rawatan tu, waris atau peneman, sahabat, kawan dia ke teman di belakang tu boleh tengok apa yang saya lakukan dan sebagainya. So kebanyakan kes misalnya bila sepanjang sesi rawatan saya tepuk atau saya picit, hakikat sebenar kita tepuk dan picit tu dalam kadar yang sederhana kuat sahaja. Tapi kadang-kala si pesakit merasakan macam betul-betul dipukul, diketuk dengan kayu dan sebagainya. So itulah bukti ada waris yang datang tengok. Yang bukti menunjukkan kita ni tepuk sederhana sahaja. Dan juga video tu jugalah sebenarnya sebagai salah satu bukti yang kalau kata saya ketuk dengan kayu pun saya ketuk dengan kadar kekuatan yang sangat-sangat sederhana sahaja. So video itulah dia ada bukti tapi dia ada pro and con dia jugalah. So sebagai perawat kena perhalusi sikit sebab video ni sebab mudah menjadi kontroversi dan sebagainya. So kebanyakan yang juga bila video di media sosial kita tak akan upload video tu secara full. Kita hanya upload keratan-keratan. So bila kita upload keratan-keratan,
orang mungkin tak faham apa yang berlaku dan sebagainya. Ada masa dan ketika pesakit memang meronta-ronta, bersilat dan sebagainya yang memerlukan si perawat untuk pegang kunci dan sebagainya. Tapi disebabkan video tu mungkin hanya sekadar 30 saat atau 1 minit, kat situ ramai yang akan mula mengecam lah. Saya sebab kena kecam video ni dah banyak. So bila kita upload video 1 minit, macam-macam komen mengatakan bahawa kenapa perlu saya pegang pesakit, kenapa perlu saya sentuh pesakit. Sebenarnya video tu sebenarnya panjang. Cuma kadang-kadang kita hanya upload video yang mungkin kita rasa kontroversi sikit. Mungkin pada waktu tu kita tengah kunci pesakit, pegang pesakit di bahagian leher, pegang pesakit di bahagian badan sebab dia meronta dan sebagainya. So kena hati-hatilah. So maksud saya kita kena hati-hati sebelum nak post sebarang video atau sebagainya tu, kena review semula dulu, tengok dulu semula adakah ianya mengaibkan pesakit. So kena jagalah. So kalau tanya saya sebagai bukti, memang saya ada rakam, ia sebagai bukti, tapi kita kena jaga-jagalah, jangan sesekali upload nama dia dan sebagainya. Ada juga video yang kadang-kadang pesakit kerasukan yang menyebutkan nama si fulan dan si fulan. So bila video-video yang menyebut nama si fulan dan si fulan ni, biasanya saya juga akan cut dan buang lah, sebab kita tak nak berlaku fitnah kepada sesiapa lah. Itu antara yang apa yang saya biasa buat lah. Cuma kita kena faham juga, saya punya nawai tu satu, bila saya upload video, itulah salah satu cara untuk bagi masyarakat tengok. Sebabnya rawatan ruqyah macam tu je, tak ada yang pelik-pelik. So tak adalah, kalau tuan-tuan tengok pun tak adalah yang macam terlalu banyak bersilat, jurus dan sebagainya. So sebenarnya rawatan ruqyah ni simple sahaja. Okay, itu sebahagian daripada komen saya lah. Okay, Ustaz Sinar ada nak tambah? Terima kasih Coach. Saya ada tambah sedikit saja lah. Sebab apa yang Coach bagi huraikan tu penerangan dah cukup cantik dah. Itu saya ikutlah jawapan Coach. Cuma saya nak tambah ada dua secara saya cuba ringkaskan yang saya tekankan balik seperti yang Coach kemarin cakap tu, apabila kita rakam, kita mungkin rakam panjang, tapi kalaulah kita nak upload, gunalah cara Coach, edit, carilah mana yang sesuai, angle di belakang kan, jangan kasih masuk semua yang perempuan ni menendang tersingkap nampak betis nampak paha, itu pun kita kasih tunjuk di YouTube, di TikTok. Jadi edit lah, ambil yang angle-angle yang sesuai saja untuk ditunjukkan. Itu pertama. Kedua, saya ingin berkongsi satu pengalaman. Biasanya saya tak suka kalau direkam, kecuali keluarga pesakit atau keluarga pesakit nak merakam, saya kata rakam mereka saya lah, jangan rakam wajah saya, dan untuk mereka tengok sendirilah. Tapi ada satu masa tu saya merawat ni pembantu perubatan kerja hospital, tapi kalau dari segi perubatan dia dikatakan kena sakit mental, tapi sebenarnya ada sebab lain, sebab dulu dia sehat, dia punya isteri pun seorang pegawai perubatan. Apa berlaku, saya rawat, rupanya isteri dia rakam sesi rawatan kami itu, sebab orang ni dia diberi cuti lagi 1 tahun kalau saya tidak silap, dan alhamdulillah dia sembuh dah. Jadi ada masa tu direkam, lepas tu isteri dia ni pergi kasih tunjuk doktor mereka, ada doktor non muslim India kalau saya tidak silap, dia beritahu sebab pihak hospital pun dah risau dengan pegawai mereka ni kan, sakit. Bila dia tunjukkan saya sedang merawat, tu doktor tu kata, beginikah rawatan kamu orang Islam? Dia kata ya. Kalau beginilah, dia kata teruskan. Sebab selama ni dah bertahun mereka cuba rawat dengan bagi ubat psikiatri, ubat penenang apa, ni tak sembuh juga tu pesakit yang ni. Dan dia sakit bukan dari awal, dia ada satu berlaku yang saya tak akan panjangkan. Dia sakit, tapi dia punya sakit ni ada masa dia pandai ke dapur ambil pisau, dia tunjukkan kepada isteri dia kata dia nak tikam isteri dia. Yang risau dia pun ada anak. Tapi alhamdulillah bila dah rawat dan
doktor sendiri bila dia tengok rawatan tu, dia sebab doktor tu mungkin dah ada suspek dah, sebab macam-macam dicek kan, dari menggunakan alat perubatan hospital dan dibagi ubat-ubat tak juga sembuh, dia pun mungkin doktor tu suspek syak ada mungkin unsur-unsur mistik, dia kata teruskan dengan rawatan. Jadi itulah untuk ni ada juga kebaikan dia dari segi bukti kalau ambil video, tetapi sebaiknya dapatkan keizinan pesakit tu dan keluarga pesakit, dan atau kalau nak apa ini kasih share di media sosial, pastikan edit dulu supaya terjaga pesakit tu tidak aib dia tidak nampak lah, tidak nampak, dan pastikan inilah macam contohnya angle-angle tertentu untuk tujuan mungkin untuk tujuan pengajaran kan di media sosial. Jadi itu saja tambahan daripada saya. Saya serahkan lagi kepada coach dan kita nanti mungkin ada soalan-soalan lain sebelum ini. Kita tunggu satu lagi soalan. Jika ada soalan, satu lagi soalan terakhir untuk malam ni. Boleh type soalan untuk perkongsian, insyaAllah. Okay, saya kat sini saya nak mengingatkanlah supaya kita teruskan belajar ilmu rawatan ruqyah. Kebanyakannya nak belajar ni bukan satu perkara yang mudah. Nak belajar ni susah. Ramai yang PM saya nak belajar, dah masuk kursus, tapi hanya setakat modul 1, modul 2 sahaja. Masuk modul 3, modul 4 dah tercicir di tengah jalan. Nak belajar ni bukan satu perkara yang senang. Apatah lagi kalau yang rasa berhajat nak jadi perawat. Kalau masuk kelas pun tak boleh nak istiqamah, tak boleh nak kuatkan dia punya disiplin diri, maka apatah lagi nak menjadi seorang perawat lah. Tapi apapun macam saya cakap, ramai orang dia berhajat nak belajar, ramai yang berhajat untuk menjadi perawat dan sebagainya. Cuma kadang-kadang kekuatan disiplin diri tu tak ada. So kadang-kadang saya nak kata kecewa pun waktu PM tepi tu macam beria-ria, excited nak belajar dan sebagainya. Tapi bila dah masuk kelas macam hangat-hangat tiap ayam pula. Dah masuk kelas pelbagai macam alasan, ini bulan ni tak boleh lah, bulan tu ada urusan lain. So dalam tempoh 6 bulan yang kita dah bagi tu boleh mari sekali je. So kat situlah kita nampak kesungguhan masing-masing bagaimana cara nak menuntut ilmu. Memang kita nak dapatkan sesuatu ilmu ni bukan sesuatu perkara yang mudah. Tambahan pula kalau macam kita share secara online ni, kita lebih banyak berkongsi pengalaman teori sahaja. So bila kelas-kelas berdepan ni kita nak melebihkan dari segi praktikal, macam mana kita nak tunjuk teknik-teknik rawatan dan sebagainya. Okay, rasanya tak ada soalan pada malam ni. Kalau tak ada soalan, saya akan berhenti setakat ni saja. Saya serahkan kepada Ustaz Sinar untuk kata-kata penutup sebelum saya tutup majlis. Terima kasih coach dan terima kasih kepada semua, dan mohon maaf jika ada terkasar bahasa, tersasul kata dalam penyampaian saya. Cuma saya ingin tekankan satu, berkenaan dengan topik ini, nampak sekali pandang seperti ini topik untuk ada peruqyah. Tapi sebenarnya topik ini juga penting untuk pesakit. Sebab apabila pesakit tahu adab-adab dalam amalan ruqyah ini, jadi pesakit boleh menilai, pesakit atau keluarga pesakit boleh menilai seorang itu adalah perawat yang boleh dipercaya atau tidak. Bila panggil satu perawat tu, kalau banyak adab-adab rawatan ni dia langgar, dia tak ikut, jadi mungkin itulah kali pertama dan kali terakhir. Lepas tu sepatutnya tak lagi panggil perawat tu. Jadi ada juga kepentingan ilmu ini pesakit dan keluarganya, yaitu untuk mereka dapat menilai bolehkah perawat tu dipercayai, bolehkah dipanggil lagi semula, ataupun jangan lagi mendapatkan rawatan dari perawat yang terlalu banyak melanggar adab-adab. Jadi apa yang saya sampaikan tadi bukan semata-mata sesuai atau untuk perawat sahaja, tetapi dia juga sesuai diketahui
dan difahami oleh pesakit dan keluarga pesakit untuk menilai suatu perawat itu merawat dengan cara yang boleh dipercayai atau tidak. Jadi itu saja daripada saya. Terima kasih banyak-banyak kepada semua yang hadir, terutama yang ada yang istiqomah selalu hadir setiap minggu. Semoga ilmu yang kami ajar ini mendapat berkat, yaitu belajar sedikit tapi faham banyak. Dan boleh sebarkan apa yang ilmu kami ajar ini, sebarkan kepada saudara mara yang lain agar kita dapat pahala, semua dapat pahala. Kami mengajar dapat pahala, tuan-tuan puan-puan yang sebarkan ilmu ini pun juga dapat pahala. Jadi itu saja daripada saya serahkan semula majlis ilmu kita ini kepada Coach Kamarud. Silakan Coach. Okey, alhamdulillah. Terima kasih kepada Ustaz Sinar. InsyaAllah kelas kuliah kita pada malam ni sampai setakat ini sahaja. Yang mana yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana yang buruk itu datang daripada kelemahan kami berdua. InsyaAllah kita akan bertemu lagi di minggu hadapan untuk tajuk kuliah yang seterusnya. Okey, saya mohon maaf kalau ada salah dan silap. Okey, saya tutup majlis dengan tasbih kifarah dan Quran Al-As. Okey, alhamdulillah sehingga kita berjumpa